Manga Pailani Pinta Besina Bersama. Hai, saya Zamdan. Jangan lupa dengarkan lagu saya Hari-Hariku dalam filem Ghost Picture Volume 2. Jangan lupa tengok nanti. Cari dalam tujuh kita siapa. Esok ini bermula, mula dengan kita. Hai, saya Kakak Azraf. Jangan lupa dengarkan lagu Shawty Rau di semua digital media platform, dan saksikan music video Shawty Rau di YouTube. Search Shawty Rau Kakak Azraf, dan nantikan filem Go Lagi Cuba Vol 2 yang akan berada di Pawagam tanggal berikutnya.